Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. PN rampas Padang Serai. Undian di kerusi Parlimen Padang Serai di Kedah dan kerusi Dun Tioman di Pahang telah ditutup. Malaysia Kini membawakan anda kemas kini keputusan secara langsung. Jam 10.40 malam dengan semua 233 peti undi dikira, PN menang kerusi Padang Serai dengan majoriti 16,260 undi dan meraih 56.5% undi popular. PH pula hanya memperolehi 38.7% undi. Pada 2018, Pak PH dengan Sokongan Bersatu memenangi kerusi itu dengan hanya 45.3% undi selepas sebilangan besar pengundi Pembangkang menyokong PAS yang menerima 32.7% undi. Sementara itu, BN masih mendapat 2,983 undi pada pengundian hari ini walaupun menarik diri daripada bertanding. Bagaimanapun, dengan hanya 3.3% undian, BN akan hilang depositnya. Pejuang, Warisan dan Calon Bebas juga akan hilang uang pertaruhan mereka. Kemenangan PN di Padang Serai bermakna ia kini mempunyai 74 kerusi parlimen. Di Tioman, BN memenangi kerusi itu dengan 48.9% undi, manakala Harapan mendapat 4.7%. PN memenangi 45.5% undi di kerusi Dun Pahang.